Terima kasih, saudara yang cakap bukan saya. Terima kasih. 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 只有18件，剩下 S size 而已。如果你们要购买的话，可以向秋芳耀的太太，她应该会四处走动，你可以向她购买。Parlimen Semberong dan sekitar di sini. Dua hari sudah saya dapat maklumat saudara kenal tak Chow Soleh? Saudara kenal tak Chow Soleh? Presiden MCA. Presiden MCA telah pergi ke Parlimen Pandan. Dia hadiri hanya 60 orang sahaja. Dimenang oleh saudara Rafizi. Takbir! Tuan-tuan, puan-puan, baru-baru ini kita dengar ketua bekas kota UMNO, ketua peranan UMNO telah keluar daripada UMNO, iaitu bekas Menteri Besar Selangor Tan Sri Mohd Mohd Taib. Tan Sri Mohd Mohd Taib menyeru semua ahli UMNO bila keluar dari UMNO kerana UMNO jauh dari perjuangan. Bukan Tan Sri Mohd sahaja. Orang nombor dua wanita UMNO iaitu Datuk Kengai Ibrahim pun telah keluar dalam UMNO. Maksudnya UMNO Barisan Nasional tidak relevan lagi. Tuan-tuan perempuan yang saya hormati sekalian, saya akan bertanding di Parlimen Sembong, akan berdepan dengan Menteri Dalam Negeri Datuk Isyamuddin Hussein.
negara di APD Federal Kahang. Dia sekolah ke tak sekolah? Jadi, jangan lupa pada 5 Mei, kita ubah ini Malaysia. Bola Madina! Tuan-tuan, perempuan, pimpin pada saya, sudah ada rekod. Ada